Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid yang cikgu kasihi. Cikgu harap semua murid telah bersedia untuk mengikuti sesi pembelajaran Kelantan Ikhlas Tingkatan 2 dan 3, Subjek Sains PT3. Saya, Cikgu Azza Pertiwi, Guru Sains daripada Sekolah Menengah Kembasaan Agama Wataniah. Pada hari ini, cikgu akan mengajar topik nutrisi iaitu bab 3 tingkatan 2. Topik nutrisi ini adalah di bawah tema penyenggaraan dan kesinambungan hidup. Seterusnya, kita akan melihat standar kandungan yang hendak kita pelajari pada hari ini. Di dalam bab nutrisi terdapat beberapa standar kandungan. Pada hari ini, kita akan melihat standar kandungan 3.4 proses menyerapan dan pengangkutan hasil pencernaan serta penyah tinjaan. Di dalam standar kandungan ini mengandungi tiga standar pembelajaran yang perlu pelajar capai. 3.41 menjalankan eksperimen bagi menerangkan proses penyerapan hasil pencenaan. Yang kedua, 3.42 menghubungkait fungsi pencenaan, sistem peredaran darah dan sistem respirasi. Yang ketiga, menghuraikan dan berkomunikasi mengenai penyah tinjaan. Melalui pembelajaran yang lepas, murid-murid telah mengetahui mengenai sistem pencernaan makanan. Tahukah murid-murid apa yang berlaku kepada makanan yang tercerna? Makanan tercerna akan diserap ke dalam salur darah untuk diagihkan ke dalam sel-sel yang memerlukan. Di manakah proses ini berlaku? Proses ini berlaku di dalam struktur usus kecil. Gajah di hadapan murid-murid menunjukkan struktur Usus kecil. Dalam suktu usus kecil menunjukkan permukaan yang berlipat-lipat. Ini adalah kerana permukaan dalam usus kecil terdiri daripada berjuta-juta unjuran halus pada dinding usus kecil yang dikenali sebagai virus. Okey, kenapa virus dikatakan sesuai untuk penyerapan? makanan. Ini adalah kerana virus mempunyai tiga ciri-ciri khas untuk penyerapan yang berkesan. Yang pertama, bilangan virus yang banyak, ianya akan menambahkan luas permukaan yang besar. Oleh itu, lebih banyak makanan yang boleh diserap melaluinya. Yang kedua, dinding wireless yang amat nipis setebal hanya satu sel. Ini akan mengurangkan jarak penyerapan makanan tersebut. Dan yang ketiga, wireless mempunyai banyak kapilari darah. Di mana lebih banyak makanan yang tercerna akan terserap ke dalam kapilari darah. Seterusnya, bagi memahami konsep penyerapan makanan tercena, marilah kita sama-sama melihat standard kandungan 3.4.1. Eksperimen penyerapan glukosa melalui tiub wiskin. Eksperimen ini adalah bertujuan untuk menunjukkan hanya molekul yang bersaiz kecil dan ringkas saja yang boleh melalui dinding usus kecil. Apakah itu glukosa? Glukosa adalah molekul kecil hasil pencernaan kanji. Apakah tiub iskin? Tiub iskin menyerupai ciri-ciri yang terdapat pada usus kecil. Okey, murid-murid. Di dalam eksperimen ini, apa yang kita perlu lakukan ialah kita akan masukkan larutan kanji dan glukosa ke dalam tiub whisking. Tiub whisking yang diikat akan dimasukkan ke dalam tabung didih yang berisi air suling. Sebelum terendam lebih lama, kita akan ambil sedikit sampel air suling untuk uji kehadiran kanji dan glukosa di dalam air suling menggunakan larutan iodin dan larutan benedik. Apabila diuji dengan larutan iodin dan benedik, tiada perubahan warna ke atas larutan tersebut. Ini menunjukkan tiada kanji dan glukosa di dalam air suling. Setelah itu, kita akan rendam lagi larutan kanji dan glukosa itu selama 30 minit. Setelah 30 minit, kita akan ambil lagi sampel air suling itu untuk diuji kehadiran kanji dan glukosa di dalam air suling. Didapati apabila diuji dengan larutan iodin, larutan iodin tidak menunjukkan perubahan warna. Ini bermakna tiada larutan kanji di dalam air suling. Namun, apabila diuji dengan titisan larutan bionodik ke atas air suling, didapatai larutan air suling telah berubah warna kepada merah bata. Tahukah murid-murid kenapa ini terjadi? Mari sama-sama kita tengok kenapa ia terjadi. Murid-murid, Mendakkan merah bata yang terhasil ini menunjukkan air sulim mengandungi glukosa. Kerana molekul glukosa adalah molekul yang kecil dan ringkas yang dapat menembusi tiub whisking. Manakala, molekul kanji adalah molekul yang besar. Oleh itu, molekul kanji tidak boleh dapat meresap melalui tiub whisking. Oleh itu, tidak ada larutan kanji di dalam air suling, hanya larutan glukosa saja yang ada dalam air suling kerana ia dapat menyerap melalui tiub whisking. Kesimpulan yang boleh kita buat daripada eksperimen ini ialah makanan perlu dicenakan kepada molekul yang lebih kecil dan mereka sebelum diserap. Seterusnya, kita akan lihat Apakah yang dikatakan proses pengangkutan hasil pencernaan? Melalui pembelajaran lepas, kita tahu bahawa terdapat tiga hasil pencenaan makanan yang akan diserap ke dalam salur darah. Yang pertama, asid amino dihasilkan daripada pencenaan protein. Yang kedua, glukosa yang dihasilkan daripada pencenaan kanji. Yang ketiga, asid lemak dan glukosoro yang dihasilkan melalui pencernaan lemak. Hasil pencernaan asid amino dan glukosa akan diserap terus ke dalam salur darah melalui virus yang terdapat pada dinding usus kecil. Manakala asid lemak dan glukosoro akan diangkut ke dalam lektor melalui sistem limfa terlebih dahulu sebelum disalurkan ke dalam salur darah. Proses pengangkutan dan peragihan makanan yang tercena ini kepada sel-sel yang memerlukan adalah dikenali sebagai proses asimilasi. Ya murid-murid, apakah yang dikatakan asimilasi? Asimilasi adalah proses pengagihan hasil air pencernaan bagi kegunaan sel-sel badan. Baiklah murid-murid, kita akan pergi kepada standard kandungan yang seterusnya. 3.42 Menghubungkan fungsi sistem pencernaan dengan sistem peredaran darah dan sistem respirasi. Dalam senda kandungan ini adalah penting bagi murid-murid untuk mengetahui dan memahami bahawa ketiga-tiga sistem ini saling bekerjasama bagi memastikan sistem penyerapan dan pengagihan makanan yang tercena berlaku dengan berkesan. Okey, sistem percenaan adalah sistem yang memecahkan partika makanan yang besar dan yang kompleks kepada molekul yang sangat kecil dan ringkas. Di mana makanan tercerna ini akan diangkut kepada sel-sel badan ke dalam sel darah melalui sistem yang kita kenali sebagai sistem peredaran darah. Sebaik sahaja makanan tercerna ini Sampai pada sel-sel badan yang memerlukan, maka berlakulah proses respirasi sel. Di mana oksigen daripada sistem respirasi akan bergabung dengan glukosa iaitu molekul makanan tercerna bagi membentukkan tenaga. Seterusnya, kita akan pergi kepada standard kandungan yang terakhir 3.4.3 menghuraikan dan berkomunikasi mengenai penyah tinjauan. Tahukah murid-murid bahawa tidak semua makanan yang kita makan ataupun yang masuk ke dalam badan kita dicernakan. Terdapat makanan yang tidak dicerna dan tidak diserap oleh usus kecil akan bergerak ke usus besar membentuk tinja. Untuk pengetahuan murid-murid, usus besar terletak di bahagian bawah usus kecil kita. Apakah itu tinja murid-murid? Tinja adalah sisa pepejah yang mengandungi bakteria, serap, sel mati dan rembesan salur pencernaan. Tinja adalah bahan toksik yang perlu kita singkirkan daripada badan. Bagaimana ia disingkirkan? Melalui suatu proses yang kita kenali penyah tinjaan. Penyah tinjaan adalah proses penyikiran tinja daripada badan melalui dubur. Adalah penting bagi manusia normal untuk menyah tinja dengan sekerap mungkin. Tapi tidak bagi semua manusia, ada manusia mengalami masalah penyatinjaan. Ini disebabkan oleh sembelit. Apa itu sembelit? Sembelit ialah kesukaran untuk menyatinja, iaitu kesukaran untuk menyikirkan tinja daripada badan. Kenapa ini berlaku? Ia disebabkan oleh kekurangan sumber serap iaitu sumber daripada buah-buahan dan sayuran dalam pola pemakanan kita. Untuk memahami dengan lebih lanjut mengenai proses tinjaan, marilah kita sama-sama melihat struktur usus besar. Gambar raja di hadapan murid-murid adalah struktur usus besar. Di mana usus besar terdiri daripada kolom, rektum dan dubur. Sebahagian besar usus besar adalah kolom di mana tempatnya berlaku penyerapan semula di mana air dan garam mineral diserap semula ke dalam salur darah bagi memastikan keseimbangan kandungannya di dalam badan. Manakala fungsi reptum pula menyimpan tinja sebelum disikirkan. Fungsi dubo pula menyingkirkan tinja daripada badan. Pergerakan tinja ini dirangsang oleh peristasi iaitu proses pengecutan dan pengendoran usus besar bagi memastikan proses penyatinjaan berlaku dengan berkesan. Itu saja pengisian kita untuk konten standard kandungan 3.4. Sebelum kita berakhir, marilah sama-sama kita melihat soalan yang berkenaan mengenai standard kandungan ini soalan yang pertama ialah berbentuk pt3 yang selalu dan sering ditanya di dalam soalan penilaian soalan ini adalah mengenai proses penyah tinjauan satu rajah di sebelah menunjukkan usus besar manusia namakan x dan nyatakan fungsinya X adalah rectum berfungsi menyimpan tinja sebelum disingkirkan. B apakah gerakan yang membantu pergerakan makanan tidak tercerna di sepanjang usus besar. Gerakan yang membantu pergerakan makanan tercerna dikenali sebagai peristalsis iaitu pengucutan dan pengendoran otot-otot di bahagian usus besar. C. Apakah bahan yang diserap semula di usus besar? Air dan garam mineral diserap semula di usus besar. Soalan yang kedua. Kusairi tidak suka memakan buah-buahan dan sayuran. Apakah kesan tabiat makanan ini ke atas kesihatan Kusairi? Kesan ku, ke atas kesihatan Kusairi ialah menimbulkan masalah sembelit. Di mana kesukaran kusairi untuk menyikirkan tinja. Seterusnya, kita akan lihat soalan yang berpandukan eksperimen. Untuk menjawab soalan ini, adalah lebih baik kita merujuk kepada eksperimen 3.1 di dalam buku teks. Iaitu mengenai mengkaji penyerapan glukosa melalui itu whisky yang telah kita bincangkan tadi. Soalan yang sering ditanya ialah, satu, apakah yang diwakili oleh tiub whisky dan air suling di dalam bika? Apakah jawapannya, murid-murid? Tiub whisky mewakili sukto usus kecil, manakala air suling mewakili darah. Soalan yang kedua, nyatakan dua langkah berjaga-jaga yang perlu diperhatikan semasa menjalankan eksperimen ini. Yang pertama, pastikan setelah larutan glukosa dimasukkan ke dalam air suling, ke dalam tiub wiskin, pastikan tiub wiskin terikat dengan kemas agar tiada larutan glukosa yang keluar. Yang kedua, setelah mengikat larut Tuliskan pastikan tiada sisa-sisa yang tertinggal dengan membilasnya dengan air su sulit. Yang ketiga, apakah infra yang boleh dibuat berdasarkan perhatian daripada awak eksperimen? Jawapannya pada awak eksperimen tiada perubahan warna yang berlaku ke atas larutan iodin dan benedi. ini adalah kerana air sulin tidak mengandungi larutan kanji dan glukosa ifran pada air eksperimen pula menunjukkan ada perubahan warna kepada merah bata apabila dititiskan dengan larutan benedict ini adalah kerana Larutan aisuler mengandungi glukosa yang menyerap masuk melalui tiub viskin. Dan soalan yang terakhir, apakah kesimpulan yang boleh dibuat berdasarkan eksperimen ini? Berdasarkan eksperimen ini, kesimpulan yang dibuat ialah hanya makanan yang bermoliku kecil saja, hanya makanan tercena saja yang boleh melalui tiub viskin ataupun dinding usaha kecil. Hanya itu saja perkongsian soalan cikgu pada hari ini. Sebelum cikgu berakhir, marilah kita sama-sama melihat kesimpulan yang telah ataupun yang boleh kita pelajari daripada standard kandungan ini. Yang pertama, cikgu berharap supaya murid-murid dapat memberi definisi penyerapan makanan tercena dengan jelas dan baik. Yang kedua, murid-murid dapat menyatakan tiga ciri-ciri wireless untuk penyerap payam berkesan. Yang ketiga, murid-murid dapat membuat permahatian, inferen dan kesimpulan mengenai eksperimen 3.1 dengan baik. Yang keempat, murid-murid dapat menghubungkait antara sistem percenaan, sistem peredaran darah dan sistem respirasi yang saling berkait antara satu sama lain. Dan yang terakhirnya, murid-murid dapat menerangkan proses penyahtinjaan. Sehingga kita bertemu pada sesi kelas yang berlainan. Sekian terima kasih.